Onyol. Halo Onyol. Dah. Sedang berada di mobil open si Onyol. Bersama Isan Jaya, Isan Ramos. Isan Ramos bersama Witan Sulaiman. Bersama Isang, Pak Ustaz. Pak Isan. Lupa tadi. Mana Rizki? Taman hari ini dia. Oh, tadi. Ai Isan kok sendiri? Terus Isan. Hai Isan. Ada nih. Halo Anya. Dah. Sedang berada di mobil open si Onyo. Bersama Isan Jaya, Isan Ramos. Isan Ramos bersama Witan Sulaiman. Bersama Isang, Pak Ustaz. Pak Isan. Lupa taman hari ini dia. Oh, tadi. Ai Isan kok sendiri? Terus Isan. Hai Isan. Ada nih.